的。Mantap bos. Okey, ini satu. Okey, ini dua. Dan satu lagi. Tiga. Okey. Satu. Satu, dua, tiga. Mantap. Bos. Mantul ni, mantul. Bos. Lanjut lagi bos. Okay, masak eh. Mantap. Ada dua bos. Okay. Ini satu. Dan itu dah. Mantap bos. Ada lagi dua bos. Tiga tandan. Pokok.
tiga tandan bos. Satu, dua, tiga bos.